Kita semua guna teknologi setiap hari kan? Ada aplikasi yang kita suka sangat. Tapi ada juga yang buat kita rasa macam nak baling telefon. Pernah tak terfikir apa beza dia sebenarnya? Ha, persoalan inilah yang kita nak rungkai. Jawapannya sebenarnya terletak pada satu proses yang kita tak nampak tapi sangat-sangat penting. Namanya reka bentuk interaksi. Okey, jadi apa benda sebenarnya reka bentuk interaksi ni? Senang cerita, ia adalah satu cara untuk pastikan teknologi yang kita cipta tu betul-betul berguna untuk kita, manusia. Bukannya pasal tambah macam-macam fungsi canggih je, tapi lebih kepada nak faham pengguna tu betul-betul. Jom, kita bedah siasat proses ni. Perkara paling asas dalam semua ni sebenarnya simple je, utamakan manusia. Ya, yeah, sebelum apa-apa kod -apa ditulis, sebelum reka bentuk tu jadi final, semuanya bermula dengan cuba faham orang yang akan guna produk tu nanti. Kenapa penting sangat nak libatkan pengguna dari awal? Ada dua sebab utama. Pertama, ia dapat uruskan jangkaan. Jadi, bila produk itu keluar, tak adalah orang terkejut atau kecewa. Kedua, ia mewujudkan rasa kepunyaan. Bila pengguna rasa pendapat dia didengari, dia akan lebih mudah terima dan sokong produk itu. Macam dia pun sebahagian daripada tim, kan? So, macam mana designer ni dengar apa pengguna nak? Salah satu cara popular ialah ujian A-B. Macam yang kita nampak kat sini. Apa yang diorang buat ialah diorang lancarkan dua versi design yang lain sikit kepada dua kumpulan pengguna. Lepas tu, diorang tengok mana satu yang lebih perform. Ini cara buat keputusan guna data, bukan main agak-agak je. Pendekatan yang berpusatkan insan ni, dia berdiri atas tiga tiang utama. Nombor satu, fokus awal-awal lagi pada pengguna dan apa yang diorang nak buat. Nombor dua, guna data. Guna ukuran sebenar untuk uji reka bentuk tu. Dan nombor tiga, kena faham. Yang reka bentuk ni bukan buat sekali terus siap. Tak. Ia satu proses pusingan. Sentiasa ada penambahbaikan. Okey, sekarang kita dah faham kenapa kita kena utamakan pengguna. Jom kita tengok pula macam mana prosesnya berjalan. Anggap je benda ni macam satu pelan perjalanan ada empat langkah utama. Penting untuk kita faham, proses reka bentuk ni bukanlah satu garisan lurus dari titik A ke titik B. Sebaliknya, ia satu kitaran, ia berpusing. Kenapa? Sebab bila ia berpusing macam ni, senang nak kesan dan baiki kesilapan awal-awal. Masa kosnya masih murah. Bukan tunggu lepas bodak dah launch kan? Jadi, pereka sentiasa bergerak antara langkah-langkah ni. Belajar dan perbaiki rekaan tu tanpa henti. Jom kita pecahkan empat aktiviti utama dalam peta kita ni. Pertama, menemui. Kat sini kita jadi penyiasat, selidik dunia pengguna. Kedua, mereka bentuk. Kita tak terus pilih satu idea je, tapi kita teroka macam-macam pilihan lain. Ketiga, membuat prototaip. Kita bina model ringkas untuk jadikan idea kita tu nampak real. Dan akhir sekali, menilai. Ha, kat sinilah kita uji prototaip tu dengan pengguna sebenar untuk dapatkan feedback. Sebenarnya ada macam-macam model proses yang wujud. Contohnya, model double diamond ni. Tapi, tak kiralah apa pun modelnya, prinsip asas dia tetap sama. Iaitu, Mula-mula, kembangkan fikiran, troka sebanyak mungkin idea. Lepas tu, kecilkan skop dan fokus pada penyelesaian yang terbaik berdasarkan bukti yang kita dah kumpul. Dengar teori memang nampak senang kan? Tapi dalam dunia sebenar, desainer ni hadap macam-macam cabaran. Jom kita tengok sikit soalan-soalan yang selalu muncul. Ha, ni antara cabaran paling besar. Kalau anda pergi tanya pengguna, awak nak apa? Selalunya, diorang pun tak tahu apa yang boleh dibuat atau apa yang diorang betul-betul tak perlukan. Jadi macam mana designer nak cari jawapan? Kuncinya ialah jangan tanya pasal penyelesaian. Sebaliknya, seorang designer yang bagus tu dia akan jadi macam detektif. Dia akan siasat aktiviti harian pengguna, cuba faham apa matlamat sebenar mereka dan sama-sama teroka ruang masalah. Maksudnya, dia kena faham skop penuh cabaran tu sebelum mula fikir pasal penyelesaian. Fokus pada goal diorang bukan senarai fungsi yang diorang minta. Okey, lepas dah ada macam-macam idea, datang pula cabaran lain. Dengan banyak sangat pilihan, macam mana nak tahu mana satu yang patut kita teruskan? Main agak-agak je ke? Eh, mestilah tidak. Keputusan dibuat berdasarkan bukti. Designer akan fokus pada tingkah laku yang boleh diukur. Pengguna boleh siapkan kerja lagi cepat tak? Diorang kurang buat silap tak? Jadi, diorang akan uji prototipe dengan pengguna, guna kaedah macam ujian A-B dan sudah tentulah, kena fikir juga sama ada idea tu logik ke tak dari segi teknikal untuk dibina. Okey, jadi lepas kita lalui semua ni, apa kesimpulannya? Proses reka bentuk interaksi ini, ia sebenarnya adalah satu blueprint, satu plan tindakan untuk kita bina teknologi yang lebih baik dan lebih mesra pengguna. Jom kita imbas kembali blueprint ni. Ingat, ia adalah satu kitaran empat aktiviti utama. Asasnya pula, ada tiga prinsip penting yang sentiasa lekat penggunaan di depan. Dan paling kritikal ada dua amalan yang tak boleh tinggal. Sentiasa faham masalah sebenar dulu dan jangan sesekali jatuh cinta dengan idea pertama anda. Teroka pilihan lain. Jadi, saya nak tinggalkan anda dengan satu persoalan. Lain kali bila anda guna mana-mana aplikasi, tak kisahlah yang anda suka atau yang buat anda geram, cuba berhenti sekejap dan fikir. Boleh tak anda nampak kesan-kesan proses reka bentuk ni? Boleh tak anda teka apa keputusan yang dibuat di sebalik tabir? Sebabnya, di sebalik setiap butang yang anda klik tu, ada satu cerita reka bentuk yang menanti untuk dirungkai.